Satu program Dialog Santai Akta RUU 355 memartabakan Islam bersempena Hari Wanita telah diadakan di Kompleks Jubilee Perak Sultan Ismail Petra, Panji, 27 Mac lepas. Program ini dengan kerjasama Jabatan Hal Ehwal Islam Kelantan dan Institut Kajian Strategi Islam Malaysia telah dirasmikan oleh Dr. Yusnan Haji Yusof. Menurut Yusnan, perundangan adalah jalan terakhir bagi membendung masalah sosial dalam kalangan masyarakat pada hari ini. Di mana aspek perundangan adalah merupakan penyelesaian terakhir apabila tidak ada penyelesaian-penyelesaian yang lain. Melalui pendidikan sudah tidak mampu untuk membetulkan masalah sosial yang ada dalam masyarakat kita. Melalui pendidikan tidak mampu, maka akhirnya ialah penyelesaian melalui kekuasaan undang-undang. Terdahulu slot dialog santai RUU 355 yang telah disampaikan oleh tiga orang ahli panel terdiri daripada Ketua Pegawai Eksekutif Kajian Strategi Islam Malaysia, mantan Hakim Mahkamah Tinggi Malaysia dan Esko Pembangunan Pemerintah, Keluarga dan Kebajikan Negeri Kelantan. Majlis berakhir dengan penyampaian cenderamata kepada ahli panel.